School of Computing was established in 1990. At that time, the name is School of Information Technology. And then starting in July 2011, the school was restructured and it was given a new name, that is School of Computing. And at that time, it was the first school of faculty in Malaysia to carry the name of School of Computing. Currently, we have one undergraduate program, that is Bachelor of Science in Information Technology. And we have about 620 students for that one. And for the postgraduate program, we have three programs, Master of Science in IT, Master of Science in Information and Communication Technology, and also Master of Science in Intelligent System. For the PhD program, we have about 200 students, and they can specialize either in computer science or information system or information technology, and of course, they can also specialize in software engineering. Our program was designed based on the ACM standard, and it was approved by the MQA. And School of Computing is concerned, we have done several research, yeah, and also engaged in several studies as well as projects, yeah, at the national and as well as international level at infrastructure. One of the initiatives, or in fact two initiatives that we have done close by in here in Sintok, is that we reached to the one of the village here, which is Kampung Tradisi. In the future, the internet will depend on what we call the content-centric networking, or the intelligent nodes of the internet will produce vast amount of information, and these information will be used by and will be transported by the internet and will be used by whole internet users. In Data Science Research Lab, our goal is actually to transform data into information and knowledge in creating innovation. That would include activities such as data acquisition and also data manipulation. Now we are on the age of mounting our life in remarkable ways with smart, mobile and wearable applications. Therefore, we can imagine that by combining powerful data analytics and devices to allow us to take charge of our own well-being and practitioners to tailor treatments to our specific lifestyle regimens. For example, anything that you can see the personal coach or trainer, we are starting to see such smart application like robot involved in that kind of system. When it comes to teaching and learning, in almost all the cases, you can see special needs kids get very excited to interact with a robot. We are doing in UUM, we are working with Cybersecurity Malaysia to answer to this problem. UUM is willing to cooperate in research activities, curriculum development, and strengthening the expertise of UUM academic in the field of cybersecurity. Welcome to School of Computing. Together we can excel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Zul Khairi, dan saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Pusat Pengajian Pengkomputeran kerana menjemput mengundang saya ke sesi ini, dan terima kasih banyak. Dan keduanya, saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat hari jadi kepada orang yang saya sayang sangat, ya, iaitu isteri saya Sarah binti Sa'ad, ya, yang jatuh pada hari ini, betul. Lagu ini sebenarnya satu lagu lama, ya, tahun 1960. Mungkin ramai yang tak ada lagi, ya, masa tu.
dipopularkan oleh Allahyarham An-Nasir Wahab. Ya, nama lagu itu ialah Di Wajahmu Kulihat Bulan. Okey, terimalah. Wajahmu kulihat bulan yang mengintai di sudut kelingan. Sadarkah Tuhan kamu di tetap insan yang haus akan belayan. Di wajahmu kulihat bulan menerangi hati gelap rawan. Ia akan daku mencari naungan di wajah damai bawah. Terima kasih Prof. Zul, Zul Hairi. Saya bagi Prof. Zul hari ini special sikit. Sebab Prof. janji untuk hari jadi isteri dia hari ini. Selamat hari jadi Puan Sarah. Okay. Assalamualaikum dan selamat tengah hari saya ucapkan kepada audiens Diskut Kering Kopi O bersama dengan School of Computing hari ini, Pusat Pengajian Pengkomputeran. Bersama saya hari ini dan sebentar lagi dekan akan sampai, saya mulakan dulu dengan di sebelah kiri saya Profesor Madya Dr. Osman Ghazali, Timbalan Dekan Pusat Pengajian Pengkomputeran. Kita ada bersama kita juga Profesor Dr. Zuhairi Muhammad Dahlin yang baru saja menendangkan lagu dengan petikan gitar beliau. Di Webex juga kita ada pada hari ini adalah Datuk Teknologis Dr. Haji Amiruddin Abdul Wahab, merupakan CEO di Cyber Security Malaysia. Datuk lambai sikit Datuk. Boleh? Tu dia. Dan juga kita ada beberapa orang alumni iaitu Encik Adam Zulkarnain. Mana Adam? Ada. Okey. Encik Haryati Anwar. Oh, dan juga kita ada student postgraduate kita hari ini, Vijendran Lachmanan. Okey, selamat datang. Terima kasih kerana bersama kami pada hari ini. So, hari ini kita nak mulakan dengan sistem Pusat Pengajian Pengkomputeran. Okey. Sebabkan kita ada special guest hari ini, saya nak mulakan dengan Prof. Zul lah.
Mungkin Prof Zul boleh cerita sikit kot pengalaman sebab Prof Zul ni orang lama ni dekat UUM ni. Saya tak rasa semua orang dah pernah tengok dia main gitar ataupun ataupun apa dia menyanyi kan. Beliau dikenali sebagai supervisor, banyak supervisor budak-budak PhD lah, disebabkan kita hari ni sebenarnya rancangan ni untuk bakal-bakal student yang ingin melanjutkan pelajaran master dan juga PhD di UUM. Hari ni boleh tanya macam-macam, dan kita ada orang lama kat sini yang dah banyak supervise student untuk master dan PhD. Gunakan kesempatan ni untuk tanya, so boleh tulis kat ruangan komen, insyaAllah kami akan cuba baca dan menjawab dari sana. Mungkin saya mulakan dengan Prof Zul, boleh tak Prof Zul cerita sikit pengalaman lama kan di UUM, berapa tahun tu? Dalam Prof, masuk ni kat dalam, sini. Gitu. Okay. Yeah. New norm, ya, yeah? New norm. Okay, terima kasih, Sarah. Ya, saya orang lama lah di School of Computing ni. Semenjak tahun 1991 lagi saya mula bekerja di UUM ni sebagai pensyarah. Yeah. Masa tu kita baru mula program undergraduate kita BIT. Ya, mungkin ramai BIT student, ya, student. Ya, BIT. Betul. Saya masuk sini tahun 90, Prof. Matric. Memang ada BIT masa tu, betul. Itulah pertama, dan saya bernasib baik kerana diberi peluang untuk sama-sama membangunkan program tu daripada mula, daripada mula rakan-rakan sampai lah kepada hari ini. Dan di segi sebab ini adalah sesi berkenaan dengan postgrad, kan? Ya, betul. Jadi kita cakap berkenaan dengan postgrad lah, ya. postgrad ni kita mula dengan master program kita dulu. Okey. Master program sekitar pertengahan 90-an lah. Selepas kita apa tu program sarjana muda kita dah stable, dan kita telah mengeluarkan graduan yang dah bergraduat. Dan lepas tu kita mula pula dengan perkenalkan program master dan selepas tu PhD lah. PhD. Lama PhD. Kira proses tu Prof, daripada mula-mula daripada UG dan kemudian kita berkembang sekarang sehingga PhD dan juga PhD lah. Betul Prof? Mungkin banyak, dah begitu banyak tu jasa Prof, dan terima kasih kerana sudi datang hari ni untuk menyampaikan lagu. Bukan senang nak dengar tu. Okey, saya nak Dr. Osman, okey. Timbal andaikan kita Dr. Osman mungkin boleh cerita sikit kot. Sama ada nak cerita apa program ditawarkan ke ataupun nak introduce dulu kepada audience. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Terima kasih Puan Lin, juga Prof Zul. Lagu memang sedap tadi. Dan suara tu sangat merdu. Saya pun terkejut dengar tadi. Actually, Prof Zul ni dia otai di sini dan dia merupakan pensyarah saya dulu ni. Saya ex-UUM, ex-BIT, and I was under him during my master's study, also under graduate study. So School of Computing have evolved so far from 1990s until now. So we have a program that BIT, that is Bachelor of Information Technology for the undergraduate, and we also offer some program of postgraduate. So for the masters, we offer several program that is Master of IT, Master of Information Technology, which is for those who studies in computing related program to further study. Then Master of IT is the best choice for them to further upskilling their knowledge. And beside that, we also have a Master of Intelligent System, because nowadays you know that we have in the era of artificial intelligence, IoT, and many interested to study more in the AI, the system that can imitate human behavior, the system that have intelligence. So
we have a Master of Intelligence System for those interested in IoT and also in artificial intelligence. And we also have a program, master program, for those who want to reskilling. For example, those that study in management, study in economy, study in other social science field, they involve in IT in their workplace. So if they want to reskilling to embark in information technology, in computer science, we have master science in ICT, information communication technology. This is a conversion program which are going to convert those in other area of study into IT, into computer science. So we discuss into detail later. Banyak you. Betul program yang ditawarkan oleh School of Computing. Bersama saya juga hari ini sebenarnya kita ada Profesor Madya Dr. Noliza Katok, merupakan program coordinator untuk postgraduate. Dr. Noliza, lambai sikit. Okey, mungkin Dr. Noliza boleh share dengan kita dia punya expertise dan juga apa bidang yang ditawarkan ataupun apa bidang yang Dr. Noliza involve lah di UUM ni. Silakan doktor. Alright. Terima kasih Puan Lin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang semua. Terima kasih kerana menonton dan mengikuti program yang disiarkan langsung secara FB Live Universiti Utara Malaysia. Saya perkenalkan diri saya dulu ya. Puan Lin, nama saya Noliza Katok. Saya merupakan penyelaras program sarjana keselamatan cyber yang insya Allah akan ditawarkan dalam masa terdekat ni, iaitu bulan September 2021. Walau bagaimanapun, saya juga telah terlibat dalam penyelarasan program-program peringkat pasca siswazah di Pusat Pengajian Perkomputeran ini sejak tahun 2014 lagi. Jadi sepanjang tempoh tu saya pernah menjadi penyelaras kepada program sarjana teknologi maklumat. Saya juga terlibat dalam aktiviti semakan kurikulum dan juga penawaran program-program baru di SOC khususnya pada peringkat pasca siswazah. Okey Puan Lin? Okey. Sebabkan tadi Profesor Madya Dr. Noliza ada cerita sikit pasal cyber security kan. Saya nak jemput orang penting sebenarnya berkenaan dengan cyber security, Datuk Teknologis Dr. Haji Amiruddin Abdul Wahab yang merupakan CEO di Cyber Security Malaysia. Terima kasih Datuk kerana join kita pada hari ini. Mungkin tajuk kita hari ini reskilling and upskilling in the current digital landscape. Cara SOC . Jadi mungkin Datuk boleh bagi pandangan sedikit berkenaan dengan topik kita hari ini sebab semua orang tahu digital landscape ni sangat mencabar dan macam-macam yang perlu setiap seorang kita upgrade diri kita kan supaya kita on par dengan keadaan semasa sekarang ni. Mungkin Datuk boleh bagi tahu sikit detail berkenaan dengan tajuk ni dan juga mungkin latar belakang sikit Datuk. Silakan Datuk. Okey, terima kasih Puan Lin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Amiruddin, Ketua Pegawai Eksekutif Cyber Security Malaysia. Kami adalah sebuah agensi di bawah Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Telah 24 tahun beroperasi. Dan hari ini sebenarnya hari yang agak special sebenarnya. Kerana kalau tengok saya punya background dalam saya punya apa gambar ni, ada etika cyber dan betul Safer Internet Day. Hari ini juga adalah merupakan hari keselamatan internet sedunia. Yang mana disambut secara global oleh lebih 170 negara pada hari kedua, minggu kedua dan bulan kedua setiap tahun. Di tahun ini dijatuh pada 9 Februari. Hari kedua, hari Selasa. Minggu kedua kepada bulan kedua iaitu bulan Februari, 9 Februari. Memang kena lah timing hari ni ya Datuk, betul tak? Sangat kena. Sangat kena. Tadi pagi pun saya di Selamat Pagi Malaysia masa tu menceritakan tentang Hari Keselamatan Internet ni lah. Jadi hari ini pula petang ni dengan UUM, terima kasih kerana jemput. Dan betul lah macam mana Puan Lin sebut, kalau kita tengok sekarang ni, kita sebenarnya menuju kepada era digital, transformasi digital. Bukan hanya
syarikat tapi keseluruhan negara menuju kepada digitalisasi. Jadi sebenarnya bila kita menuju kepada era digitalisasi dan kita semakin berhubung kepada internet, kita lihat di peringkat dunia pun penduduk dunia pun dalam 46 bilion lebih adalah merupakan orang yang connected atau berhubung dengan internet. Dan sekarang ni di Malaysia sendiri pun mempunyai penetration atau penembusan kadar subscription internet yang tinggi, lebih tak salah saya dalam 127% lebih. Jadi kalau ikutkan situ dalam lebih kurang 41 juta maksudnya lebih daripada seorang subscribe to internet di Malaysia. Jadi kita sangatlah berhubung dengan alam maya. Dan lebih mencabar sekarang ni, bukan hanya internet of people tetapi juga internet of data, internet of things atau devices yang IoT tadi dan sebagainya. Jadi kita lihat semua berhubung. Jadi sebenarnya bila kita berhubung, connected ni, highly connected, sebenarnya kita terdedah kepada risiko ancaman cyber. Dan ancaman cyber tu banyak lah. Ada yang bentuk technical, ada yang bentuk non-technical. Ya, kami di Cybersecurity Malaysia banyaklah handle urus benda-benda macam contohnya isu penipuan, isu penggodaman, pencerobohan dan sebagainya lah. Tapi di sinilah kita lihat keperluan kepada tenaga kerja. Ya, sebab teknologi berkembang, tapi untuk melahirkan pakar di bidang ini adalah tidak selaju teknologi itu sendiri. Ya, teknologi itu berkembang sangat laju. Ya, dan jadi kita nak melahirkan tenaga pakar kemudian bidang itu. Mungkin sekarang ni orang tu expert dalam IT security. Tapi lepas ni macam mana pula IoT security, macam mana dengan industrial control system security, macam mana tentang cloud security dan sebagainya. Jadi di sinilah keperluan sebenarnya banyak ruang. Kalau di dalam konteks negara, kita baru lancar Malaysia Cyber Security Strategy. Ya, dalam MCSS, Malaysia Cyber Security Strategy itu merangkakan bahawa kita memerlukan dalam next 4-5 years ni, kita perlukan 12,000 lagi tenaga pakar di bidang keselamatan cyber. Ya, kerana perlu orang-orang yang kompeten di pelbagai domain. Jadi sebab itulah kita rasa kita di Cyber Security Malaysia, kita bekerjasama dengan pelbagai pihak termasuklah universiti, dan Universiti Utara pun kita ada program kerjasama, dan itulah tadi yang Dr. Liza sebutlah, di mana ada program peringkat sarjana maupun di peringkat pensijilan yang mungkin nanti School of Computing UM boleh explain lebih detail lah kot, tapi maksudnya di sini kita sebenarnya memerlukan tenaga pakar di bidang keselamatan cyber, dan saya galakkan pelajar-pelajar mengambil bidang ini. Ada banyak area, technical, non-technical, management, pengurusan risiko dan sebagainya. Jadi ini adalah satu bidang yang insya-Allah mempunyai masa depan yang cerah sebab dunia menuju kepada alam digital. Betul. Prospek yang sangat besar sebenarnya untuk graduan-graduan SOC ni. Betul tak Dr. Osman tidak kira undergraduate ataupun postgraduate. Saya sebenarnya nak menjemput dekan dan juga penolong nak chancellor Prof Huda Ibrahim yang ke set. Ya silakan, silakan Prof. Ni orang kuat SOC ni. Kalau tak kenal Prof Huda ni, jangan grad. Macam tu. Betul Prof. Prof Huda baru lepas ada mesyuarat yang sangat penting. Jadi kita nak ucapkan selamat datang Prof Huda. Ni mic. Kita santai je Prof. Relax. Okay. Sebelum saya jemput Prof Huda ni, sekejap saya nak cakap dengan alumni. Sekejap boleh eh? Sebab yes, alumni tu ada kat dalam tu. Saya nak tanya... siapa dulu ni? Okey. Mungkin kita start dengan Yati. Yati boleh cerita tak pengalaman Yati belajar dan juga Yati sekarang bekerja kan? Mungkin boleh share dengan audience area-area yang Yati belajar dan juga yang adakah di apply dengan pekerjaan sekarang. Silakan Yati. Okey, assalamualaikum. Selamat petang. Terima kasih sebab menjemput saya lah untuk join webinar ni. So basically saya adalah alumni UUM. Sebenarnya saya ambil undergraduate dan juga master degree dekat UUM ni. So saya punya undergraduate adalah BIT tapi majoring dalam software engineering. Manakala saya punya master adalah business admin. So saya boleh katakan saya tegar lah. Tegar student kepada UUM. Betapa loyalnya.
So cumanya itulah, unfortunately saya punya PhD dengan universiti lain pula kali ni. Sebenarnya in terms of saya punya experience dengan selepas saya habis belajar dekat UUM, secara tak langsung saya dapat pekerjaan yang betul-betul ngam dengan saya punya Bachelor of Information Technology tu, which is saya sebagai analyst programmer di dalam bidang Geographical Information System, GIS, yang mana saya berpeluang aplikasikan balik in terms of language, programming language dan database yang saya belajar dekat UUM. Dulu zaman saya panggil C language, sama ke? C language bukan? Ni lain, advance lagi, okey. Teruskan. Waktu time dekat UUM, tak silap saya, saya belajar C dan juga saya belajar PHP. Tapi signifikannya, di masa sekarang, pekerjaan-pekerjaan yang famous adalah application development, yang mana memerlukan kepakaran dalam PHP. Most of the application development memang perlukan PHP punya competency. Okay. So, waktu time dulu saya tak nampak. Saya tak nampak lah. Maksudnya, bila saya dah graduate nanti, what are the opportunities that I can get daripada belajar BIT ni. Cuma bila masa sekarang, dah berapa tahun kan saya dah habis belajar. Saya graduate, tak silap saya 2005 okay. untuk BIT tu. Dan sekarang adalah 2021. Start daripada all the digital transformation ni, dalam masa start daripada 2019, 20 dan 21, all the application yang memerlukan that particular language tu memang belum. Maksudnya memang betul-betul tengah hot. So kalau nak katakan student sekarang ni tak ada peluang pekerjaan, bagi saya tidaklah. Memang ada saja peluang pekerjaan di sana, especially startup company. Youngsters kan, kebanyakannya memang akan start dengan startup company. Betapa pentingnya tu Prof. SOC ya, betul. Ya, peranan dia. Mungkin Prof dah boleh sambung sikit. Okay, Hayati dan assalamualaikum semua. Minta maaf saya join agak lambat sikit, ada tak urusan apa. Lain. Seperti yang Cik Yati sebut tadi, memanglah kita di universiti ya, bila pelajar kita bermula daripada tahun 1 hingga tahun akhir ya, Lin, kita memang bekalkan dengan beberapa kursus untuk mereka faham, contohnya daripada segi pembangunan sistem ya, pembangunan aplikasi, daripada aspek teknikal, aspek-aspek macam mana nak menyediakan kertas cadangan ya, dan juga macam mana nak membentuk ataupun nak reka design satu-satu sistem ataupun juga database. Dan sudah tentu daripada masa ke semasa all the languages tu mungkin ada perubahan ataupun ada yang baru yang datang. Jadi di sini apa yang kita bekalkan kepada pelajar-pelajar kita ni biasanya adalah sesuatu yang asas yang yang kita rasa pada ketika itu ya, sesuai pada ketika itu. Dan mungkin macam Yati kata tadi, bila beliau keluar dan bekerja dengan TM contohnya, pelbagai aplikasi ataupun language yang baru ya, yang mungkin mereka akan pelajari daripada masa ke semasa. Tapi insyaAllah kita di pusat pengajian pengkomputeran, kita akan pastikan program-program kita ataupun kursus yang kita berikan tu adalah sentiasa yang selarilah dengan keperluan semasa. Saya rasa challenging untuk SOC sebab keperluan ni selalu berubah, terlalu selalu that kan. Teknologi. Teknologi. Jadi challenge juga untuk pendidik untuk cope dengan apa ni, dengan keadaan semasa tu kan. Okey, Adam ada kat situ kan? Adam merupakan QA specialist. Mungkin Adam boleh cerita from Adam punya point of view kot. Dia sama belajar dan sekarang ni dah bekerja. Mungkin Adam boleh cerita sikit. Okay. Assalamualaikum semua. So nama saya Adam Zulkarnain. So saya sekarang bekerja di Tachango Digital sebagai QA specialist. So basically saya buat software testing lah untuk TNG mobile e-wallet punya application. So apa yang saya dapat katakan, pengalaman saya waktu di UUM sangat bagus. So subjek-subjek yang saya belajar dulu sedikit sebanyak relevan dengan saya punya bidang sekarang ni. So dalam bidang software testing, saya kena buat requirement analysis, kena buat system analysis, test design, saya kena buat test automation juga. So saya ada belajar Java dulu, ada belajar mobile application pakai Android programming semua. So banyaklah saya belajar waktu saya bersama dengan UUM. So sekarang ni
kita dalam zaman internet kan. So saya sebenarnya sekarang ini tinggal bekerja. Saya bekerja dari rumah kan. So yalah, dalam bidang IT ni banyak peluang pekerjaan sebab kita boleh bekerja dari mana-mana sahaja. Sebab kita sentiasa connected dengan internet lah. Itu yang pentingnya reskilling dan upskilling, betul tak? Prof, nak upgrade, sangat betul tak? Nak upgrade kan, sebab dari masa ke semasa kena upgrade. Macam mana dengan student kita? Vision ni dia masih student ni. Vision mesti challenging kan? Kena pula pandemik, time-time dia nak sambung ni kan? So very challenging. So boleh cerita sikit tak pengalaman Vision yang masih lagi menjadi student Vision ni? Vision ni conversion student. Dia daripada bidang lain, dia... Oh, that's interesting. Mesti semua nak dengar. Belajar IT. So maknanya ni non-related IT lah ni? Ya, daripada bukan. Maksudnya kami di sini kita menyediakan program yang untuk pelajar-pelajar daripada bukan background IT atau computer science. Kita ada program master kita. Maknanya kan, Prof, UG, macam saya lah, UG saya ambil business, tapi saya ambil master di SOC. Master ICT. Menarik ni. Okey, mungkin Vijay boleh cerita sikit from non-related IT punya background, boleh ambil sambung belajar di master di SOC. Silakan Vijay. Terima kasih Puan Lin. Selamat petang dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Terima kasih kerana sudi menjemput saya menyertai perbincangan ini. Saya sebenarnya tamat pengajian ijazah bersama dengan UUM Pengurusan Perniagaan pada tahun 2007 dan grad 2008. Agak lama, saya sambung master tahun 2020 tapi agak lama dari segap. Saya bekerja dengan Maxis Broadband Sdn Bhd sebagai Network Customer Experience Associate. Jadi apa yang saya belajar sebagai pengurusan perniagaan dengan apa yang saya alam pekerjaan saya sangat berbeza. Jadi saya rasa saya perlu upskill saya punya self. Saya perlu dapatkan lagi ilmu pengetahuan dalam bidang teknologi maklumat sebab apa tugas bidang tugas saya yang sedia ada ni melibatkan teknologi maklumat. Jadi saya rasa saya patut sambung belajar lah. Bila saya cari dekat mana mungkin saya boleh sambung, saya nampak UUM ada tawarkan MSc ICT. Saya mohon dan saya berjaya masuk MSc ICT daripada sekarang dah semester 3, daripada semester 1 sampai semester 3. Apa yang saya belajar daripada dalam MSc ICT ni banyak membantu ataupun memang berkait rapat dengan tugas saya di Maxis Broadband Sdn Bhd. Jadi pada pendapat saya memang tak rugi saya sambung belajar MSc ICT. Profesor Osman salah seorang pensyarah yang saya belajar dalam semester 1. Banyak yang saya belajar daripada dia dan banyak yang juga saya belajar daripada MSc ICT sampailah semester 3 ni. Okey, itu saya nak highlight lah. Memang nak kena highlight ni. Sebenarnya non-IT related graduate yang ambil accounting, yang ambil business, kesusahan apa pun boleh sebenarnya, boleh, Prof. Boleh. Sebab dia, keperluan kan sekarang untuk betul. IT, untuk kita belajar. Maksudnya sekarang semua bidang, especially kalau kita tengok dalam masa pandemik ni kan, nak tak nak orang akan menggunakan IT. Betul. Kan? Nak, betul. Nak order something, nak betul. Menjual something, semua. Sesuatu kan semua akan bergantung pada IT. Jadi saya rasa itu kami daripada awal lagi dah memang sediakan program ni. Maksudnya daripada mana-mana bidang, education ke business ke, they can join Master ICT dan kita memberi kursus, kerja khusus. Maksudnya sepenuhnya kerja khusus untuk Master ICT supaya dia boleh mendalami semua kursus-kursus berkaitan dengan IT. Salah satu cara kita nak upgrade diri kita lah. Macam topik betul. Kita hari ni. Selepas ni, okay, kita nak berehat seketika. Selepas ni kita nak sambung dengan Dr. Haji Datuk Dr. Haji Amiruddin untuk berkenaan dengan reskilling dan upskilling ni. Saya nak jemput Encik Rozaidi daripada Hal Ehwal Pelajar untuk menindangkan lagu untuk kita semua. Silakan. Biarkan gelora melanda hati, biarkan tangisan merintih. Begitulah pedihnya jiwa, oh kasih.
tetapi derita yang tiba. Begitulah suratan hidup insan bercinta. Hatiku telah dimiliki, cukuplah yang kurasa duka derita cinta. Dulu aku pernah menderita, bila hatiku kau lukakan. Oh, kini kau pula merasakan bersama dia yang kau puja. Padaku usah kau merayu, hatiku telah dimiliki, cukuplah yang kurasa duka derita cinta. Terima kasih. Terima kasih Rozaidi. Sedap suara. Lepas ni kalau siapa nak tempah boleh eh, untuk majlis-majlis. Okey. Sekarang ni kita sambung dengan topik kita hari ni. Kita bersama dengan Dekan Profesor Huda, Timbalan Dekan, dan juga kita ada Prof Zul hari ni. Semuanya orang expert IT. Saya rasa bila kita sebut tentang IT ni memang satu keperluan, betul tak Prof sekarang ni? Betul. Di mana-mana pun nak-naknya pandemik ni, ya, lagi betul. Satu keperluan. Boleh bayangkan tak kalau tak ada tak ada IT ni dalam keadaan sekarang ni? Betul. Saya rasa kita pun susah nak survive eh Prof eh, satu keperluan. Saya nak tanya dekat Datuk Dr. Haji Amiruddin. Okay. Bila kita bercakap tentang digital landscape ni kan Doktor, dia sebenarnya meliputi teknologi, proses dan juga manusia. Betul tak Doktor? Ya, mungkin Doktor nak cerita sikit tak? Datuk nak cerita sikit tak berkenaan dengan digital landscaping ni? Okay, saya nak fokus kepada bidang keselamatan cyber. Dia sebenarnya apply juga pada bidang apa IT secara umum lah, iaitu aspek people tadi, ya, manusia, aspek teknologi dan aspek proses. Cuma dalam konteks ini saya nak fokus kepada aspek elemen manusia. Ya, manusia dalam konteks cyber security atau keselamatan cyber ni, satu orang yang memang practitioner. Ya, maksudnya orang yang terlibat di dalam bidang IT itu sendiri, ya, yang kerjaya dia di bidang IT, contohnya IT security officer dan sebagainya lah. Satu lagi orang yang menggunakan IT. Ya. So, ini dua elemen yang penting. Dan dalam konteks kita di cyber security, kita ada program yang kita panggil program latihan, ya, dan pembangunan capacity. Dan kita juga ada program kita panggil program pensijilan, di mana bukan hanya latihan berbentuk kompetensi, tetapi juga latihan yang mendapatkan pensijilan yang diiktiraf di bawah skim kita panggil Global ACE. Yeah, Global Datuk, skim ni juga sekali dengan UUM dibuat bersama. Yeah. Okay. Kita buat bersama dengan UUM. Okay. Jadi kita nak, sebab sekarang ni macam saya sebut tadi, nak lahirkan pakar ni, kalau nak tunggu dia siap degree dia 4 tahun, nak tunggu master habis 2 tahun, lamalah. Yeah. Jadi kita ada program yang bersifat dalam 1 minggu, 2 minggu, maksudnya intensif, kita akan deep dive into bidang-bidang kompetensi di bidang domain keselamatan cyber. Okay. Exam,
Dealer Global Ace ni, dan UUM adalah salah satu pusat yang di, apa, recognized training center di, oleh Cyber Security Malaysia di apa region, northern region di belah utara. Jadi dia bukan hanya untuk UUM saja, tapi boleh memberikan latihan pensijilan di bidang keselamatan cyber kepada Kedah seluruhannya, Perlis, Perak dan sebagainya. Ya, dan juga bukan hanya sektor apa swasta, juga sektor awam, ya, dan sebagainya. Yang mana mereka ini akan mempunyai kompetisi asas, ya, yang boleh, yang diiktiraf oleh industri. Ya, Global Ace Scheme ni adalah satu skim pembangunan kapasiti yang diiktiraf di peringkat global. In fact, kami menang, Cyber Security Malaysia dapat award daripada ITU, World Summit of Information Society di Geneva tahun lepas pada September 2020. Dan persijilan ini menunjukkan apa, how dia punya vendor driven, vendor neutral, industry driven punya program. Program persijilan bidang keselamatan cyber. Dan kita punya sama dengan UGM, dengan Prof Huda, yang tahu sangatlah detail dia, yang mana saya sendiri baru-baru ni pada tahun lepas ada sempat menziarahi di kampus masa kami bermesyuarat di SOC. Begitu. Saya nak, maknanya sekarang ni di UM ni bukan saja kita memberi peluang pada student untuk sambung belajar. Dalam masa yang sama, ada juga program-program lain yang ditawarkan, short course tadi, ya, Prof. Betul, dan juga kolaborasi dengan industri. Betul tak, Prof? Mungkin nak explain sikit untuk itu? Saya boleh tambah sikitlah, Dato' dan semua. Kita dekat SOC ni, kita ada satu training wing yang kita namakan COPE ataupun Computing Professional Enrichment and Development Division. Yang mana bersama dengan beberapa company lain, kita menyediakan juga latihan-latihan kepada sama ada pelajar ataupun kepada staff kita. Dan juga kita buka kepada pihak luar jika ada yang nak customize certain training. Ya. Jadi yang dengan Cyber Security Malaysia ni, kita amat betul lah, Datuk, sebab pihak Cyber Security Malaysia bersetuju untuk bekerjasama dengan kami. Dan setakat ni yang kita ada dengan CSM ada dua kursus yang insyaAllah akan bermula tak lama lagi, iaitu kalau saya boleh ingat nama penuh dia, yang pertama tu CISM, iaitu about computer information security awareness manager. Ini untuk manager, maksudnya bukanlah bila kita sebut cyber security ni dia mesti orang teknikal, macam admin lean lah, ataupun admin pengurus-pengurus dekat company kan, dia nak kena tahu juga apa tu keselamatan cyber, macam mana dia nak control staff dia kan, bahan-bahan macam mana dia nak benarkan. Jadi melalui kursus ni kita menyediakan latihan, pembelajaran, dan trainer dia adalah daripada CSM sendiri. Jadi orang luar boleh mendaftar masuk dan mengikuti kursus di sini. Dan insyaAllah setelah mendapat kelulusan dengan pihak KPT nanti, program tu kita akan serapkan dalam program master kita, program akademi. Jadi maksudnya kita buka pada orang luar dan juga kepada pelajar kita. Saya nak tanya, kalau ada yang berminat tu nak check ke mana tu, Prof? Kita ada ada brosur dia. Boleh kita tunjuk brosur kat sini. Brosur. Okay, kita share sekejap brosur. So kita boleh sekejap lagi saya kongsikan perincian mengenai program tersebut. Kalau boleh. Okey. Dr. Liza nak kongsi sekarang ke? Boleh? Boleh? Silalah. Okey. Saya boleh sharekan slide saya di tempat saya ni, semua boleh nampak ke? Saya pun ada sedikit perincian jugalah, kalau di screen tu pun boleh nampak juga. Kalau kita tengok tadi, Datuk dan Prof Huda dah mentionkan kenapa pentingnya ada upskilling dan reskilling daripada hari ini, ya. Jadi saya pun nak emphasize sedikit lagi berkenaan dengan satu report yang dikeluarkan oleh World Economic Forum, iaitu The Future of Job Report 2020. Report ni baru sahaja dikeluarkan sekitar Oktober tahun 2020 yang lepas ni. Berdasarkan kepada report ni, ada poin-poin penting yang boleh kita tengok di sini, iaitu kita tengok daripada segi job landscape pada tahun 2025. 4 tahun daripada sekarang ni, sekitar 97 juta pekerjaan akan semakin meningkat permintaannya. Ada 10 pekerjaan yang disenaraikan, antaranya data analyst and scientist, AI and machine learning specialist, big data specialist, digital marketing and strategy specialist, process automation specialist, business development professional,
digital transformation specialist, information security analyst, software and application developers, dan yang nombor 10 Internet of Things specialist. So 10 pekerjaan tu adalah yang antara 97 juta pekerjaan yang akan semakin meningkat permintaannya. Okey. Manakala kita juga menyaksikan sekitar 85 juta pekerjaan yang akan semakin berkurangan permintaannya. Contohnya data entry clerks, administrative and executive secretaries, accounting and bookkeeping and payroll clerks, accountants and auditors, assembly and factor workers. Jadi di sini apa yang kita perhatikan adalah keperluan daripada 97 juta pekerjaan baru yang semakin meningkat permintaannya tu, kebanyakan 10 pekerjaan ini adalah dipacu oleh artificial intelligence dan juga bidang pengkomputeran. Jadi di sini apa yang saya nampak adalah keperluan kepada reskilling dan upskilling. Tak kira sama ada tuan-tuan atau puan-puan adalah seorang fresh graduate ataupun tuan-tuan dan puan-puan adalah seorang executive ataupun manager ataupun experience pekerja berpengalaman yang dengan kelayakan diploma. Semuanya di sini ada peluang ataupun perlu memikirkan bagaimana setiap daripada kita perlu sustain dan ataupun survive dalam landscape pekerjaan digital dalam tempoh 5 tahun akan datang. Jadi apa yang kita buat di sini di Pusat Pengajian Pengkomputeran, kita sediakan postgraduate degrees yang menyokong matlamat upskilling, iaitu kita tawarkan sarjana sains teknologi maklumat ataupun MSc Information Technology. Yang kedua, sarjana sains intelligence system ataupun MSc intelligence system, sistem pintar. Dan yang terbaru sekali yang ni adalah yang kerjasama dengan Cyberstudy Malaysia, seperti yang Datuk Men beritahu awal tadi, adalah sarjana sains cybersecurity. Okey. Dan kita juga ada di peringkat kedoktoran, kita juga menawarkan program di peringkat kedoktoran. Yang ini untuk tujuan upskilling daripada graduan-graduan yang memegang sarjana muda dalam bidang-bidang berkaitan perkomputeran. Contohnya IT, computer science, software engineering, information system dan sebagainya. Kita juga menyokong kepada keperluan reskilling, iaitu kepada graduan yang mempunyai latar belakang bukan daripada bidang perkomputeran. Contohnya yang mengambil first degree dalam business, human resource, apa lagi yang bukan arts dan sebagainya, boleh menyambung dalam bidang sarjana science, information and communication technology, teknologi maklumat dan komunikasi. Selain daripada itu, iaitu yang program-program yang kami tawarkan ni adalah berbentuk education, formal education. Kita juga ada program yang bersifat non formal education, seperti yang Datuk mention awal tadi, kerjasama dengan Cybersecurity Malaysia. Kita tawarkan dua program untuk tujuan kita reskill and upskill dalam tempoh yang pendek. Contohnya katakan mereka sekarang ni IT executive, okay, perlukan kepakaran ataupun perlu upskill dalam bidang auditor. Kita nak tengok nak menjadi seorang auditor. Jadi kita boleh ambil certified information security management system ISO 27001 2013. Ataupun seorang pengurus di jabatan ataupun di agensi, di organisasi masing-masing yang nak menguruskan bagaimana nak meningkatkan kesedaran keselamatan di organisasi. Yang ni kita boleh lakukan apa, menyertai program Certified Information Security Awareness Manager. Okay, so yang ini dua program yang yang diiktiraf oleh pihak Cybersecurity Malaysia. Betul, Liza. Detail hari ini boleh share dekat ruang komen tu tak? Boleh. Dr. Azizi dan Dr. Fazli masukkan dekat ruang komen tu. Membantu, ya, membantu maklumat, memasukkan maklumat tu di ruang komen Facebook. Nanti masukkan ruang komen untuk ini. Jadi dia boleh refer tu, Prof. Senang kan? Bila-bila masa dia nak tu, dia boleh refer.
Ya, ya sila bro. Dua-dua kursus ni yang certified ya Lin, bukan yang sebarangan kursus lah. Jadi bila dengan ada certification ni, something yang value added kepada seseorang tu. Okay. Itu very very important. Ya. Tu saya tengok tadi, dia sebenarnya untuk semua orang kan? Maknanya manager level dan tidak. Dia bukannya apa tau bro, bila kita lihat kepada ni, kita tidak akan ada sifat keberantungan dengan IT punya staff saja. Betul tak? Admin level pun dia belajar, dia upgrade diri dia, jadi dia akan itu yang reskilling tu juga kat situ kan? Betul, betul, betul. Jadi banyak peluang sebenarnya. Macam-macam yang ditawarkan oleh school. Macam dekat dekat training center Coop tadi, bukan setakat ini saja. Kita ada macam banyak macam-macam lagi kursus. Contohnya kalau nak belajar pasal web application, kalau kata ada interested nak belajar pasal big data kan, pasal game development dan sebagainya, boleh, kita boleh rujuk kepada SOC lah. Boleh rujuk kepada SOC. Adik-adik alumni yang dekat dalam kat web, dekat Webex tu kan, saya nak tanyalah. Sebab memang challenging kan, tapi apa yang saya dengar daripada Adam, daripada Hayati tadi, apa yang belajar sebenarnya apply, betul tak? Apply, dan yang kedua banyak lagi peluang sebenarnya. Dan yang untuk Vision, dia mengambil satu pendekatan yang walaupun bukan non-related IT, tetapi dia nak upgrade diri dia, dia sambung belajar dengan master. Saya rasa sangat, saya rasa untuk yang audience yang tengok ni patut fikirlah untuk ni kan, untuk sahut cabaran tu. Betul tak Prof? Betul eh? Ya betul. Okay, Dr. Osman ada apa lagi nak cakap tak Dr. Osman? Okay, at School of Computing ni kita memang alu-alukan new student untuk enroll kepada kita punya program. Program semua kita ada master's program, also PhD program. Then kita all out will help the student as much as we can, and we will provide as much knowledge as possible to all of our student. And kita semua pensyarah kita sangat friendly. Ini otai kita ni, Prof Zuhairi ni. Itulah, saya pun nak tanya ni pengalaman sangat dia bagus. Supervise berapa orang Prof? Selama di UN ni berapa orang Prof supervise? Ramai eh? 40-50. Itu dia. Saya punya student saya yang pertama pun saya supervise bersama dengan Prof. Itulah ramai. Lima kira ramai tu. Itulah masih lagi ni ya Prof. Sebab dia, berkaitan dengan upskilling, reskilling ni, saya percaya kita sendiri pun, ya, syarah kita pun kena ada upskilling dan reskilling. Saya sendiri pun lebih kurang 5-6 tahun lepas, saya telah masuk apa ni, reskill myself. I know that I'm going to retire soon. Okay. I want to be relevant to IT. IT. Dan so, saya telah mengambil data science. Dan saya adalah salah seorang daripada dua orang di universiti ini yang qualified data scientist sekarang. Wow. Kami ada dua data scientist ni. Dua data scientist ni. Walaupun itulah dia saya cakap, yang muda-muda ni, sedangkan yang dah berkira macam expert pun masih lagi nak upgrade diri dia, masih lagi nak sambung kan. Ini kan pula peluang tu dah ada. Dan saya rasa boleh ambil kesempatan ni, betul tak Prof? Sebab pandemik ni online. Di mana-mana pun boleh belajar sekarang kan. Macam program master kita pun memang sekarang ni dengan pandemik ni semua kursus online kan. Jadi tak ada isu lah. Tak ada isu. Kalau kata pelajar tu duduk dekat luar negara ke, dekat Middle East ke, dekat China, they can register je, dan kita boleh proceed dengan online. Even kita buat supervision secara online, even presentation project dan semuanya memang dah tak ada masalah lah sekarang. Tak ada masalah lah. Saya rasa itu hikmah dia juga. Betul, pandemik ni. The positive side. Positive side. Ada hikmah dia kan. Okay, Vision. Vision pun online lah kan. Apa cabaran-cabaran dia Vision bila online class ni? Sekarang tengah online kan, sambil belajar pula tu. Mungkin boleh share sikit kot untuk kawan-kawan yang masih lagi berfikir nak ambil tak ambil, nak sambung tak sambung, sambung tak sambung ni kan. Mungkin Vision boleh share sikit, what motivate you actually? Sebenarnya saya pada permulaan saya rasa saya one of the first batch yang sambung melalui online. Jadi pada permulaan memang kekok sikit. Memang saya terfikir macam manalah saya nak sambung belajar, padahal last kita habis belajar 2007-2008, sekarang dah almost 12 tahun. So gap tu yang menjadi cabaran kepada saya. Tapi saya dibantu, dibimbing oleh pensyarah-pensyarah yang ada dan juga staff-staff UUM yang ada.
setiap pertanyaan saya mereka jawab, setiap yang permintaan saya mereka bantu, area-area yang saya perlukan bantuan. Jadi saya tak terasa sangat ada apa-apa selain daripada di online ni, saya tak terasa sangat ada apa-apa saya kekurangan ke macam tu. Sebab apa, memang setiap kali whenever I need anything, memang keluarga UUM memang sudah standby dekat sana untuk memberikan apa yang saya perlukan. Jadi saya tak nampak sangat kesusahan komitmen daripada lecturer. Betul tak Vijen? Betul tak? Betul. Saya rasa end of the day komitmen tu penting, sebab student pandai satu hal, tetapi kalau tak ada guide, komitmen daripada lecturer, saya rasa susah Prof kan? InsyaAllah kita di sini sentiasa bagi yang kata 100% lah komitmen siang malam ke pagi petang. InsyaAllah. Untuk pengetahuan semua, baru-baru ni ada award kan untuk SOC? Boleh cerita sikit tak? Menang award ni SOC ni. Actually kita di UM ni, kita ada setiap tahun ya, setiap tahun universiti memberikan sort of macam KPI kepada setiap pusat pengajian untuk mencapai pelbagai aspek lah, termasuklah pengajian, termasuklah dari segi pendidikan, research, publication. Dan alhamdulillah lah untuk tahun ni SOC menjuarai jadi nombor satu pusat pengajian terbaik di UUM. Dan ini bukan pertama kalilah kita, insyaallah kita duk maintain ya, year by year insyaallah. So we it's not just macam menyediakan, memberikan kata yang terbaik dari segi apa pembelajaran, pengajian semua, tapi dalam aspek research, publication, insyaallah we are always number one. Betul, begitu kuat tu. Semangat tu, semangat. Jadi untuk alumni kan, saya rasa mas berbangga. Betul tak Prof? Sebab bukan mudah sebenarnya IT ni. Sebab macam tadilah perkembangan daripada dulu sekarang kan. Dan you kena update almost hari-hari ada benda yang berubah. Betul tak Prof? Saya kagumlah dengan pensyarah-pensyarah kami starting daripada first MCO kan. Bila semua kena terjun buat online. So they give a very very good commitment ya. Dalam kami punya group WhatsApp and so on, every day we're talking about macam mana nak nak buat ini, macam mana nak mengajar. You just imagine kan, nak belajar programming dan sebagainya online kan. Betul? But they did survive, then they doing the best. Jadi saya amat kagumlah dengan team daripada SOC ni. My team, our team. Team Prof Huda, Dr. Osman dan semua di SOC lah kan. Saya rasa komitmen tu sangat tinggi lah. Semua pensyarah. Support lah. Ya, betul. Saya rasa dan I think UUM juga sebenarnya memang sangat supportive lah. Apa-apa yang ni kita selalu, kita akan cuba buat yang terbaik untuk student kita. Betul tak Prof? Betul, kan? Datuk Dr. Haji Aminuddin, ada tak yang nak discuss ataupun ada lagi yang mungkin nak highlight selain daripada kursus-kursus yang dibuat bersama dengan UUM, ataupun mungkin ada lagi aspek lain sebelum kita nak sampai ke penghujung ni? Mungkin Datuk ada beberapa perkara yang nak highlight ke? Silakan Datuk. Mungkin disebabkan hari ini hari keselamatan internet sedunia. Dan kita bertemakan etika cyber. Ya, kalau tengok dalam background saya ada etika cyber. Kenapa etika cyber? Sebenarnya kita nak highlightkan bahawa when come to cyber security ini, the weakest link is people, and we need to manage that. And the most important thing is through awareness and education. Dan begitulah juga kepada semua, sama ada mereka adalah di bidang IT atau tidak. Saya sarankan lengkapkanlah, belajarlah at least sekurang-kurangnya ilmu asas keselamatan cyber untuk memperlindungi diri dan pada yang sama memastikan bahawa bila kita berada di dalam talian kita selamat. Itu saja. Terima kasih. Jadi kena reskilling lah dan upgrading masing-masing. Betul tak kepakaran? Ya? Lin pun sama juga. Itulah dia. Orang yang paling dekat ni sebelah pro ni. InsyaAllah, tak lama lagi. Okey, mungkin ada sedikit ucapan ataupun kata-kata daripada saya nak minta alumni dulu. Alumni mungkin siapa? Adam boleh tak bagi sedikit kata-kata nasihat ataupun apa yang Adam nak share lah untuk those yang potential student lah yang anda habis belajar UG tapi masih lagi berfikir macam nak ambil ke tak ambil ke, sambung ke tak sambung. So mungkin Adam ada sepatah dua kata yang Adam nak sampaikan. Mungkin untuk lecturer sini ke? So saya nak katakan IT punya field ni tengah blooming lah. Saya sebenarnya baru join Touching Go Digital maybe dalam 2 bulan. Sebelum tu, banyak recruiter contact saya
sebab sekarang ni tengah banyak vacancy untuk bidang IT. So saya rasa sangat apa ni, sekarang ni opportunity sangat bagus lah. So kena grab the opportunity lah kan untuk upgrade diri sendiri. Yes. Sebab banyak prospek tadi Dr. Doliza dah share, dah banyak sebenarnya. Tak perlu nak bimbang lah. InsyaAllah ada rezeki tu. Cik Hayati, boleh cerita sikit tak sebelum kita nak wrap up hari ni? Mungkin Cik Hayati ada benda yang nak share dengan kawan-kawan atau bakal-bakal graduan ataupun lecturer-lecturer di sini? Silakan. Okay, kalau untuk bakal-bakal graduan ataupun daripada undergrad untuk pergi ke master dan juga PhD, right now dalam Telekom Malaysia Berhad sendiri, daripada graduan-graduan IT ni, jangan fokus kepada IT saja. IT personnel boleh jadi analyst, IT personnel boleh masuk bahagian big data, IT personnel juga boleh jadi consultant. So in terms of the capacity of heavy IT knowledge tu, actually it's widened. It doesn't mean that you as IT then maybe you akan jadi programmer saja at the end of the day. No, because of IT is versatile. Each department perlukan IT personnel. Betul. So in terms of don't get stuck into whatever you have right now. Be confident to explore what are the things that you think that this is not what I meant ataupun this is not the field. Sedangkan apa ni, di luar sana ada macam-macam lagi in terms of capacity atau kompetensi yang diperlukan untuk menjadi a very good business IT punya expert. Expert macam-macam peluang, macam-macam industri. Dalam industri. Vijen, bila agak-agak nak habis belajar ni Vijen? Baru semester 3. Baru semester 3. Ada lagi 3 semester. Next semester, semester 4, lepas tu semester 5 project. Okey, ada ucapan tak sebelum kita wrap up untuk hari ni? Ada nasihat ke atau untuk bakal-bakal student ataupun lecturer di sini? Silakan. Untuk bakal student yang nak sambung master dan PhD, silakan, ini adalah satu peluang dan masa yang terbaik untuk kita melanjutkan pengajian peringkat sarjana dan PhD. Okey, ni time yang sesuai, sangat sesuai. Datuk Teknologis Dr. Haji Amiruddin, ada nak bagi sepatah dua kata untuk hari ini? Okey, dapat saya mengucapkan terima kasih lah kepada UUM dan kepada pelajar-pelajar UUM yang ada. Kalau nak bidang yang orang kata mempunyai yang kata future, IT is for sure is one of it, and cybersecurity is one of that subject lah yang saya cadang. Mereka tumpukan sebab cyber security adalah bidang yang memang akan diperlukan. Ya. Kerajaan sendiri melalui MCSS saya sebut tadi juga menyanggarkan keperluan kepada 12,000 tenaga pakar di bidang keselamatan cyber dalam 4-5 tahun akan datang. Jadi silalah program-program keselamatan cyber yang ditawarkan oleh UUM tadi. Sila layari website SOC. Untuk pengetahuan semua, kita sekarang ni berada di Student Launch. Student Launch School of Computing. Ni tuan rumah ni. Prohuda ni tuan tanah ni. Dah 4 episod kita buat kat sini. Tengok canggih, betapa canggihnya. Kita sebenarnya Student Launch ni kita nak tunggu student masuk je, kita nak silakan. Cuma student tak masuk-masuk lagi. Kami rasmikan dulu. Ini marketing. Jadi boleh tengok macam mana komitmen universiti juga nak bagi yang terbaik untuk student. Betul tak Prof? Kan? Yes. Tengok kesediakan tempat zaman saya dulu tak ada macam ni. Betul tak? Prof Zul dulu pun mesti tak ada kan Prof Zul kan? Betul eh? Macam-macam perubahan kan, macam Prof Zul mesti tengok dah banyak perubahan. Saya pun banyak kan, tahun 90 saya datang kat sini. Jadi saya tengok sebenarnya macam-macam yang boleh diberi kepada student. Tinggal student je lagi apply, datang untuk sambung belajar. Sebab dan gunakan kesempatan ni lah sebenarnya. Sebab online kan, kita adakan online ni, dekat mana pun boleh apply dan di mana pun kita boleh belajar. Saya nak bagi Dr. Osman, dia duduk diam je kat sebelah. Terima kasih Puan Lin. So saya sangat alu-alukan untuk new student enroll kepada program kita di SOC. Bolehlah layari web, laman web kami di soc.uum.edu.my dan juga boleh layari laman web Awang Hak Saleh Graduate School.
So siapa kepada mereka yang berminat, kami sangat-sangat alukan. Terima kasih. Okey, semua dah tunggu kan. Okey, Dr. Noliza, mungkin doktor boleh bagi sepatah dua kata sebelum kita ke penutup rancangan ni. Silakan doktor. Terima kasih Puan Lin. Untuk anda semua yang berminat untuk menyertai program yang ditawarkan di SOC, sama ada program master degree so, ataupun program persijilan profesional, anda boleh menghubungi saya melalui telefon, melalui email, WhatsApp, Telegram. InsyaAllah saya akan cuba bantu anda untuk dapatkan penjelasan lanjut mengenai bagaimana program ini dijalankan, kandungan khusus dan sebagainya. Satu Puan Lin yang saya nak highlight di sini, Master of Science in Cybersecurity yang kita buat, yang akan ditawarkan di UM ini adalah kita menjurus kepada bidang yang sesuai dengan UUM. Kita tahu UUM is a management university. Jadi kandungan khusus tu disusun supaya bersesuaian dengan konsep pengurusan. Macam universiti lain, mereka ada bidang niche area masing-masing yang bersifat teknikal dan sebagainya. Tapi di UUM, Master of Science in Cybersecurity, kita design curriculum supaya sesuai dan selari dengan konsep universiti kita, iaitu UUM is Management University. Jadi jika berminat dengan program ini, bolehlah hubungi saya untuk dapatkan maklumat lanjut. Terima kasih. Terima kasih. Sebelum saya tanya kat dekan, saya nak tanya dulu Prof Zul lah. Mungkin Prof Zul bagi sedikit kata-kata nasihat orang lama ni, Prof. Untuk yang bakal student, untuk lecturer sekarang, yang sedang belajar, mungkin Prof Zul boleh ada sepatah dua kata. Terima kasih banyak kerana tanya soalan tu. Memang saya expect. Selama ni kita dengar... Prof, naik sikit. Selama ni kita dengar apa ni... program postgraduate ya, sama ada master ataupun PhD ya. Oh bagus ya, nampak macam gah kan. Ya. Jadi semangat tu kuat kan. Tapi ada cabaran-cabaran dia. Ya. Daripada berdasarkan pengalaman saya, apa ni ada juga student yang fall out. Itu kita dah tengok juga ya. Yang berjaya tu alhamdulillah. Tapi ada yang fall out juga. Yang apa terkandas di tengah jalan. Ya, terkandas. Dia ni postgraduate especially research ya, by research ni, dia bukannya ada coursework yang kita pass atau fail. Dia student tu sendiri back out. Ya, disebabkan oleh burn out. Ya, dah terlampau dia cuba dan dia rasa dah cemus. Cemus ya. Orang kita katakan cemus. Tak boleh nak pergi dah. Jadi dia finally dia fade out ya. Lagi satu adalah komitmen dia tu. Okay. Mungkin mula-mula tu dia punya komitmen yang kuat. Ya? Tapi lama kelamaan dia ada prioriti yang lain. Yang family ke, kadang-kadang kerja dia, kerjaya dia kan. Ini saya sendiri lihat ni. Yang dia tak boleh dah nak pergi. Personal komitmen dia yang mana dia dah letak program dia tu yang dia ambil tu sebagai nombor dua dah. Yang tu yang akan will fade out. Yang tu tak boleh. Jadi kita kena sebelum kita nak register daftar program-program ni akademik especially yang postgrad ni, kita kena letakkan semangat yang kuat ya. Semangat yang kuat. Saya banyak lihat semangat tu memang bagus pada permulaan tu memang cantik ya. Tapi lama kelamaan dia dah jadi dah burn out ya. Jadi yang tu yang kena. Dari segi intelektual, saya tak nampak ya. Semua yang kandidat yang kita terima semua bagus-bagus. Semuanya top ya. Sebab memang dia orang dah ada setengah tu ada experience yang lama, setengah tu dah ada apa ni qualification ya, yang hebat. Tapi bila dia masuk program tu kan, mula-mula tu semua dia nak buat kan. Tapi lama-lama tu dia dah ada komitmen yang lain, dia dah divert dia punya attention. Yang tu yang saya rasa kita kena yang mana yang berhasrat untuk melanjutkan pelajaran ni kena betul-betul apa ni
give that self commitment dan disiplin diri. Kena tanam semangat tu betul-betul, yeah. Kena jadi kental. Saya rasa memang nasihat yang sangat bagus, ingatan yang sangat bagus daripada Prof Zul, sebab intelektual semua orang ada, betul tak? Tapi kegigihan tu sampai towards the end tu Prof, cabaran tu kan, betul tak Prof eh? Jadi bukan sebab macam bukan senang sebenarnya, tapi saya rasa kalau macam Prof cakap tadi, kalau kita daripada awal kita dah letak semangat tu, insyaAllah, dan dengan komitmen lecturer yang jadi guidance ni, insyaAllah semoga Allah pemudahkanlah segala urusan untuk menyambung belajar ni kan. Okey, saya nak bagi Prof Huda sebelum kita menutup hari ni. Last kali ya. Okey. Saya rasa apa Dr. Osman, Prof Zul dan juga tetamu-tamu kita semua dah banyak ya. Jadi saya mengalu-alukan ya untuk semua yang kita tahu IT ni sangat penting dalam kehidupan kita, is part of our life, we cannot leave it or put it away. Even mak ayah anak-anak sedang belajar sekarang pun duk belajar macam mana nak support anak-anak dia bila pembelajaran di rumah ni. Betul. Jadi IT is not orang kata apa something yang extra yang orang kata sebelum ni tak nak, it's a must now. Jadi saya amat mengalulukan untuk sambung belajar ataupun nak reskilling or upskilling dengan SOC ni. Kita ada banyak program, sama ada program akademik ataupun program khusus-khusus training. Dan one thing, kita ada banyak research lab, a few research lab yang akan menyokong pelajar-pelajar postgrad ni untuk mantapkan dia punya PhD. So datanglah ke SOC. Tu dia, semua dah cukup kan? Okey, saya nak sebenarnya banyak komen tu Prof. Jadi saya nak minta dia orang tulis je kat komen tu, nanti kami akan respon dekat ruangan komen tu lah untuk segala kemusykilan ataupun pertanyaan berkenaan dengan program di bawah SOC. Okey, saya nak ucapkan terima kasih kepada semua panelis kita pada hari ini, Datuk Teknologis Dr. Haji Amiruddin Abdul Wahab, Profesor Dr. Huda Haji Ibrahim, Associate Profesor Dr. Osman Ghazali, Associate Professor Dr. Noliza Katuk, Encik Adam, Encik Haryati, Vijendran dan Prof Prof Zul. Next time kena suruh lagi ni dua lagu, mana cukup satu lagu. Baru nak warm up dah habis, betul tak? Ni kena next time kena nyanyi lebih sikit ni Prof. Ramai peminat daripada tadi saya nampak kat situ. Okey. Saya nak ucapkan terima kasih kepada JPP, Jabatan Pembangunan dan Penyelenggaraan untuk hari ini, UUMIT, Skimpa, Tim Cik Amir, Marketing Division dan semua yang menjayakan pada hari ini. Hal Ehwal Pelajar, ada wakil seorang hari ini, penyanyi kita kan. Sekiranya ada kesilapan, terkasar bahasa, saya memohon maaf. Sesungguhnya yang baik itu adalah daripada Allah SWT dan kekurangan itu adalah daripada kami semua. Sila jangan surik, nanti kita akan ikuti episod seterusnya Biskut Kering Kopi O di FB page UUM. Sebelum penutup, saya ingin memberi sedikit kata-kata yang saya baca daripada sama artikel lah. Dia kata macam ni, memulai belajar sejak kecil seperti memahat di atas batu, dan memulainya sesudah tua seperti menulis di air. Begitulah susahnya sebenarnya proses pembelajaran tu. Okey. Sekian, terima kasih daripada saya, Nur Azlin Haji Abdul Jalil, Pengarah Pemasaran Universiti Utara Malaysia. Dan sekarang saya ingin persilakan penyanyi kita yang tidak asing lagi daripada Hal Ehwal Belajar. Silakan Cik apa, Ro? Rozaidi. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Lagu untuk kita, lagu yang berjudul Sayap Ilusi. Semakin jauh ku renungi diri, semakin dekat oh kekasih di hati. Dia mentari, thank you.
tidak ku peduli sejuta seteru. Menghukum aku dengan dusta, neraca dunia hakimnya. Pulang kemana akhirnya?